sejahtera. Terima kasih di atas sokongan dan keyakinan anda terhadap barangan jenama Hack dengan pihak Arachem. Untuk kemudahan para pelanggan Arachem dan juga pengguna barangan jenama Hack di Malaysia, anda boleh menonton video mengenai tata cara penyediaan, penggunaan, kalibrasi dan penyelenggaraan alat selepas ini. Video ini menerangkan tentang persediaan dan penggunaan alat poket kalorimeter 2 klorin. Di dalam video ini, penerangan akan meliputi komponen alat, cara pemasangan bateri, penerangan meter, penerangan kekunci alat, penerangan paparan, penerangan menu, pengukuran dan penyelenggaraan alat. Komponen yang datang bersama alat ini adalah seperti berikut. Meter, 4 biji bateri 3A jenis alkali, 2 biji sampel sel kaca, 2 biji sampel sel plastik, tali pengikat, reagen total klorin dan free klorin, prosedur manual dan manual alat. Untuk memasang bateri, buka penutup dan pasangkan bateri 3A mengikut polariti masing-masing. Kemudian, tutupkan semula. Seterusnya, cara pemasangan tali penutup. Ikatkan tali di bahagian penutup alat terlebih dahulu. Kemudian, buka bahagian penutup bateri. Masukkan hujung tali di bahagian lubang yang tersedia dan tutupkan semula. Tali ini berfungsi sebagai tali keselamatan. Poket klorin mempunyai bahagian seperti berikut. Penutup alat, tempat sampel sel, paparan alat, kekunci alat dan di bahagian belakang alat adalah tempat bateri. Bahagian kekunci alat terbahagi kepada 4. Pertama, butang on off dan ia juga berfungsi sebagai butang backlight. Tekan dan tahan untuk menghidupkan lampu. Yang kedua, butang zero dan ia juga berfungsi sebagai butang scroll. Ketiga, butang menu. Dan yang terakhir, butang read dan juga berfungsi sebagai butang enter. Ini merupakan bahagian paparan meter. Di bahagian atas terdapat tulisan high range dan low range, iaitu julat pengukuran, petunjuk julat, paparan nilai pengukuran dan sekiranya tahap bateri sudah lemah, ikon bateri akan berkelip di bahagian sebelah bawah kanan alat. Berikut merupakan menu yang ada di dalam poket kalorimeter 2 klorin. Tekan butang menu. Yang pertama, SEL, iaitu untuk pemilihan range. Untuk memilih range, tekan butang right. Untuk high range, pastikan petunjuk di bawah HR. Untuk low range, pastikan petunjuk di bawah LR. Sekiranya sudah membuat pilihan, tekan butang menu semula. Untuk menu yang kedua, tekan butang zero. Menu ini adalah untuk menetapkan masa. Tekan butang right sekiranya ingin mengubah masa. Kemudian, tekan butang zero untuk memasukkan masa yang terkini. Sekiranya masa sudah ditetapkan, tekan butang menu semula. Menu yang ketiga, RCL, adalah untuk melihat data yang telah disimpan. Untuk melihat data, tekan butang right, paparan 01 akan tertera. Tekan butang right semula untuk melihat data pengukuran, masa pengukuran,
data kedua, dan data seterusnya. Alat ini boleh menyimpan sebanyak 10 data pengukuran. Menu yang terakhir, iaitu SCA, merupakan Standard Calibration Adjust. Terdapat dua jenis parameter yang boleh dilakukan menggunakan alat pocket colorimeter 2 chlorine. Pertama, free chlorine, low range dan high range. Untuk pengukuran free chlorine, gunakan reagen yang mempunyai label DPD free chlorine reagent for 10 ml sample. Kedua, total chlorine, low range dan high range. Untuk pengukuran total chlorine, gunakan reagen yang mempunyai label DPD total chlorine reagent for 10 ml sample. Cara pengukuran free chlorine yang berjulat low range. Pertama sekali, pastikan penanda julat di bahagian bawah low range. Untuk penyediaan blank, ambil satu sample cell, bilaskan sedikit dengan air sampel. Kemudian, masukkan sampel sehingga garisan 10 ml. Tutupkan dan masukkan ke dalam alat. Ambil blank, lapkan sampel sel. Masukkan ke dalam alat. Pastikan tanda diamond menghala ke arah depan. Tutupkan dan tekan butang zero. Paparan 0.00 akan tertera. Untuk penyediaan sampel, ambil satu sampel sel dan bilaskan sedikit dengan air sampel. Kemudian, masukkan air sampel sehingga garisan 10 ml. Seterusnya, ambil satu DPD free chlorine. Ketukkan sedikit. Koyakkan. Dan masukkan ke dalam sampel sel. Tutupkan dan goncang selama 20 saat. Ambil sampel, lapkan sampel sel dan masukkan ke dalam alat. Pastikan tanda diamond menghala ke arah depan. Tutupkan dan tekan butang right. Berikut merupakan keputusan ujian. Sekiranya melakukan ujian total chlorine low range, ulangi langkah yang sama dengan menggunakan satu paket DPD total chlorine reagent for 10 ml sample. Selepas penambahan reagent, sila tunggu 3 minit untuk masa tindak balas. Selepas masa tindak balas tamat, lakukan pengukuran seperti biasa dalam tempoh 6 minit. Cara pengukuran free chlorine yang berjulat high range. Pertama sekali, pastikan penanda julat di bahagian bawah high range. Untuk penyediaan blank, ambil satu sampel sel, bilaskan sedikit dengan air sampel. Kemudian, masukkan air sampel sehingga garisan 5 ml. Tutupkan dan buat pengukuran. Ambil blank, lapkan sampel sel dan masukkan ke dalam alat. Pastikan tiada gelembung udara di sekeliling sampel sel. Dan pastikan juga tanda tiga segi menghala ke arah depan. Masukkan, tutupkan dan tekan butang zero. 0.0 akan tertera. Untuk penyediaan sampel, ambil satu sampel sel, bilaskan sedikit dengan air sampel. Kemudian,
Masukkan sampel sehingga garisan 5 ml. Seterusnya, masukkan 2 reagen DPD free chlorine ke dalam sampel sel. Ketukkan. Koyak. Dan masukkan ke dalam sampel sel. Tutupkan dan goncang selama 20 saat. Ambil sampel, lockkan sampel sel dan masukkan ke dalam alat. Sebelum masukkan ke dalam alat, pastikan tiada gelembung udara di sekeliling sampel sel dan pastikan juga tanda tiga segi menghala ke arah ke depan. Masukkan. Tutup. Dan tekan butang right. Berikut merupakan keputusan sampel. Sekiranya melakukan ujian total chlorine high range, ulangi langkah yang sama dengan menggunakan 2 paket reagen DPD total chlorine reagen for 10 ml sampel. Selepas penambahan reagen, sila tunggu 3 minit untuk masa tindak balas. Selepas masa tindak balas tamat, lakukan pengukuran seperti biasa dalam tempoh 6 minit. Berikut merupakan cara penyelenggaraan poket kalorimeter 2 klorin. Pertama, bersihkan bahagian luar alat dengan tisu yang lembap. Kedua, bersihkan tempat sampel sel menggunakan cotton bud atau tisu yang lembap. Ketiga, sentiasa tutupkan alat menggunakan penutup alat. Keempat, keluarkan bateri sekiranya alat tidak digunakan dalam tempoh yang lama. Kelima, bersihkan sampel sel sejurus selepas pengukuran sampel. Keenam, bersihkan sampel sel menggunakan sabun atau deterjen seperti Liquinox. Kemudian, bilas dengan air suling. Ketujuh, untuk kotoran yang degil, boleh juga menggunakan asid cair dan bilas menggunakan air suling. Kelapan, pengguna tidak perlu membuat kalibrasi untuk alat. Hantar servis secara berkala setiap tahun. Dan yang terakhir, bagi waranti pula, hanya untuk kerosakan dari pengeluar sahaja dan bukan disebabkan oleh salah guna pelanggan. Tempohnya adalah selama setahun. Terima kasih kerana menonton video ini. Sekiranya terdapat sebarang pertanyaan berkenaan sebut harga, boleh email ke marketing@arakem.com.my. Sokongan teknikal dan latihan boleh email ke techsupport@arakem.com.my. Manakala servis boleh email ke service@arakem.com.my atau hubungi Generalan Arakem di 03-6276-2323 dan layari www.arakem.com.my untuk maklumat lebih lanjut.